penelitian saya ialah satu hari di Malaysia ini, ya, innovation in this country will be powered by women dan ia akan dipimpinkan oleh wanita. Oh, no, insyaAllah puan-puan jangan ingat perkara ini tidak boleh berlaku, ya. My dream is in Malaysia soon, innovation way forward for Malaysia will be powered by women, insyaAllah. Beliau selaku pengerusi Biro Perundangan dan Advokasi, kita telah mengajukan satu sidang meja bulat syariah. Sidang meja bulat tersebut telah dihadiri oleh pengamal dan pembuat dasar perundangan syariah di seluruh negara. Saya pun rasa tertuji bila saya hadir, ya, satu hari suntuk untuk bersama-sama dengan mereka. Ada tiga topik penting yang kita bincang pada hari itu. Pertama, penyeragaman undang-undang syariah. Tak selesai lagi. Kedua, perundangan perwarisan. Ketiga, pemerkasaan mahkamah syariah. Wanita percaya bahawa sudah tiba masanya institusi mahkamah syariah dimartabatkan setara dengan mahkamah siber. Wanita mendesak supaya cadangan untuk mewujudkan 5 hierarki mahkamah syariah yang telah pun diluluskan oleh Majlis Kebangsaan Hal Ehwal Agama Islam dipercepatkan. Melalui resolusi ini, cadangan supaya undang-undang berkaitan dengan perwarisan orang Islam pun dipinda untuk pengkhususan bahawa isu perwarisan harta pusaka orang Islam diletak di bawah bidang kuasa mahkamah syariah. Dan satu peruntukan penalti di dalam undang-undang jenayah syariah bagi sesiapa yang engkar perintah ini.